Sekarang kita dengarkan nasihat dan tips dari cikgu. Okay, assalamualaikum dan selamat petang. Saya Cikgu Mahfuzah binti Mahmud, kaunselor di Kolej Tingkatan 6 Sultan Salahuddin Al-Ustaz. Hari ini saya nak berkongsi sedikitlah tentang pengurusan pelajar-pelajar di sekolah. Macam mana kita bagi pendedahan untuk mereka menjaga diri daripada menjaga memastikan diri selamat bila berada di luar. Suka saya nak tekankan pada peranan ibu bapa agar pantau pergerakan ataupun aktiviti seharian anak-anak. Tak kira lah sama ada di rumah ataupun di sekolah. Apa, kenal pasti, kenali kawan-kawan anak-anak kita, siapa kawan lepak, kawan study group, semua tu perlu, semua tu penting. Sebab just in case berlaku sesuatu pada anak-anak, itu adalah info ataupun sumber terdekat kita untuk dapatkan maklumat ada isu ataupun ada masalah yang dihadapi oleh anak-anak. Pesanan buat pelajar-pelajar ataupun remaja di luar sana, suka cikgu nak ingatkan, jika sekiranya berlaku sebarang ancaman, ugutan atau kejadian yang menyebabkan kamu rasa tak selesa, rasa tak selamat, sila kongsikan isu itu, keadaan itu, masalah itu sama ada kepada rakan-rakan yang kamu percaya, guru, kaunselor ataupun dengan kedua ibu bapa ataupun adik-beradik lah yang terdekat. Okey, untuk kamu remaja juga, jika didapati kawan-kawan kamu, rakan-rakan sekelas, rakan-rakan sekolah yang terlibat dengan aktiviti-aktiviti yang sosial yang negatif, yang kamu rasakan tak sesuai, kamu jangan diamkan, jangan pendamkan. Laporkan saja sama ada kepada guru disiplin ataupun guru kaunseling kamu untuk tindakan selanjutnya. Pesanan akhir daripada cikgu untuk remaja semua, sila ataupun tolong jauhi, sayangi diri dengan menjauhi aktiviti-aktiviti berisiko seperti minum minuman beralkohol, merokok, pergaulan bebas dan juga dadah.